dan semua nyanyi malam ini bersama dengan Nurul Iman. Anak buah saya tuan-tuan. Ada berita bukan balik ke bulan untuk Nurul Iman malam ini kawan. Thank you.
daripada syarikat FMC yang dicipta oleh Adinda Amiro. Okey, nantikan. Kita persembahkan Adik Putri Hosrina, come on. Thank you.
you so much, thank you so much. Okay, kita dah main Malay.